Okay, good luck boy. Thank you Izzat. Semoga dia makan rezeki. Apa ni Vokey too soon? Baru first game too soon. Kata apa ni Vokey. Baru sekali too soon. Bagi sampai kau satu je lah boy. Borang cap. Baiklah. Ayo okay lah kata dia. Kata stream. Eleh. Baru sekali too soon. Kita dengar sikit apa dia orang borak. Tak ada pun. Dia plan dulu baru tak muncul. Sama kata baru. Mai dengan Mail. Okey. Dulu lagi. Okey, okey. Okey. Ni bot. Okey, ni bot. Oi, RSV Sion, RSV Sion. Makan semuanya, Wan. Ya. Bot. Eh, bukan. Ah, bukan. Nak kena clash datang ah, bukan. Sya goblok. Barulah meriah je. Lawan. Inilah dia game. Inilah game yang ditunggu-tunggu kan. Wah bantai lu semuanya ni. Bagi weapon satu. Weapon satu. Hai. Mana baju dia tadi? Apa-apa masuk sini lah. Ramainya berapa kat sini. Maafkan saya. Ha! Ah! Rata! Dicobai datang mantan lagi. Mana lagi? Di mana dia? Oh, tu. Aisi. Oh, ada orang dalam belakang ni. Sakit. Kasih rata ke baik. Ini macam main safe je. Tak apa. Follow sini. Alhamdulillah. Udah chicken dah gue. Okay.
Oh. Oh, Malaysia tu kat sana. Git gila. Kompok. Ni mata nak masuk Bootcamp ke apa? Orang kat pedas pula tu. Tengok suaranya ke? Tadak best, tadak emek. I need scope. Tadak ada scope. Kipek-pek boleh start insyaAllah. Bulan ni tak pun bulan depan. Yo, Allah, terkejutlah saya. Aduh, aduh, ketembak pula kotak saya ni. Aiii. Habis kita baca komen lah tadi. Bapak semua dia, thank you, Atista, semoga bapak rezeki. Nah, silap saya. Off guard je tadi, geng. Kalau tak rata dia, geng. Ayah. Bapak dah, thank you, semoga bapak rezeki. Eh, rambut dia kacau lah. Hei. Eh, kalena, kalena, kalena. Temu-mu takut kah? Ha, wey. Semuanya Bootcamp lah, wey. Eh, nak kena kena atas Bootcamp lah. Nak kena kena atas Bootcamp lah. Nak kena kena atas Bootcamp lah. Wey, nak kena kena atas Bootcamp lah, wey. Wey, nak kena kena atas Bootcamp lah, wey. Mari ya woi, berhabis-habis dah woi, ke Bootcamp woi. Marilah, kepikir buat takut dah ha. Woi, mari ya Bootcamp woi. Woi, marilah Bootcamp, buat tak takut lah, sini ya woi. Woi, ajar semua woi, Bootcamp woi. Tak ramai pun. Sini. Bak datang, bak datang, bak datang. Mau bantai lu semuanya ni. Si bantai dah. Bisa nak masuk rumah lagi. Jangan ambil besik gua. Mampir, mampir. Mana besi saya? Oh, ada kat luar ni. Baju merah bikin saya terpanah. Lihat dia tu sini. Yo, oh.